Mabrur. Nah, mabrur. Umrah mabrur. Amin. Gapo? Ustazah ni Kelate. Sila tekan button follow dan tekan button share. Dapatkan tiket percuma pergi dan balik sepanjang tahun 2024 ini. Daftar nama dan deposit untuk mereka yang layak ya. Bagi mereka golongan asnaf, warga emas, anak yatim, OKU, Tafiz, Hafiza, sila hubungi dengan pejabat saya. Datuk Siti menawarkan 100 tiket percuma pergi dan balik. Itu jemaah kita ke? Bukan. Sini. Nak tunggu dikit ke? Tunggu dikit dulu ke? Suat-suat jumpa kan? Come, sit. Kena doa banyak-banyak supaya Allah bagi kelaluan macam ni. Faham? Semalam ibu doa banyak-banyak dulu. Masa Allah buka. Ibu dah tak cium apa. Faham? Lepas itu tak boleh cium terus. Lepas itu tak doa dulu. Faham? Afiah faham? Masya Allah, tabarakallah. Jangan lupa tekan button follow dan tekan button share. Bodyguard ada. Afwa comel, belum tengok saya lagi comel tau. Waalaikumsalam. Salam. Boleh juga, belakang jauh daripada Kaabah. Dia panjang ni. Afwa comel, J. Ibrahim lagi comel tau. Bari. Yelah, J. Ibrahim lagi comel daripada Afwa. Tapi J. Ibrahim comel. Jangan percaya cakap ni, Syazah ni. Syazah nak kahwin bulan 2 eh. Doakan Syazah kahwin cepat-cepat dapat macam Afwa. Amin. Jangan lupa tekan button share dan tekan button follow. Sila komen. Saya nak tiket umrah percuma daripada Datuk Siti Nurhaliza. 100 tiket percuma pergi dan balik hadiah daripada Datuk Siti Nurhaliza. Sila daftar terus. Hubungi terus staff saya dekat live tu ya. Kosong. Daerah mana tawah ni orang buat tau sunat. Duduk dulu, sikit duduk dulu. Lama ni, ambil kursi. Rumah Allah. Nak pergi rumah Allah tak? Siapa cakap Afwa comel? Cakap J. Ibrahim comel juga. Siapa cakap J. Ibrahim comel dapat tiket percuma?
Wah, okay. Siapa cakap J. Ibrahim comel dapat tiket percuma.